Hello, Assalamualaikum. Apa khabar emosi anda hari ini? Sihat? Bahagia? Ceria? Okey. Jom kita dengarkan satu hari satu ibrah pada bulan Ramadan ini untuk kita dapatkan info dan manfaat kepada semua. Pesan guru saya, jahil akan datang apabila kita mula berhenti menuntut ilmu. Jadi, hari ini kita jangan biasakan diri kita dengan kejahilan sebab kejahilan membawa kepada jalan yang tidak baik. So hari ni cikgu nak kongsikan bagaimana kita dalam sehari-harian kita akan berkomunikasi. Ada orang dia berkomunikasi dengan ikut emosi dia. Ada orang dia berkomunikasi dengan menjaga hati orang lain. So yang mana antara dua ini adalah diri anda. Okey? So bila kita bercerita tentang komunikasi, kita perlu tahu apa yang kita cakap akan didengar bukan hanya di telinga. Dia akan masuk ke dalam otak orang tersebut, akan turun kepada persepsi, akan turun kepada emosi dan jiwa orang yang mendengar. Jadi, apabila kita bercakap, jangan biasakan diri kita untuk bercakap ikut emosi kita. Sebab, bila emosi kita tidak baik, contohnya marah, emosi orang lain of course akan reflect balik. Tapi macam mana kalau kita cakap dalam keadaan yang untuk menyelesaikan masalah tapi emosinya marah? So, orang yang mendengar akan rasa tak selesai juga masalah. Okey? So, apabila kita nak bercakap, kita kena ingat. Kita kena ingat akan ada emosi, persepsi dan juga pemikiran yang akan membentuk tafsiran yang seterusnya. Jadi, apa yang kita cakap tak semestinya apa yang difahami oleh orang yang mendengar. So, bila kita nak bercakap, belajar untuk berfikir. Ramai orang kita tengok bila dia bercakap, dia ikut marah dia, dia ikut emosi dia, dia ikut sedih dia, dia ikut dia sahaja. Tapi kita kena tahu, contohnya seorang mak, dia bercerita tentang emosi dia. Dia marah dekat tempat kerja, dia tak suka dekat orang ini, dia marah dekat ayahnya dan sebagainya. So, apa yang ditafsirkan oleh si anak? Dari pengalaman saya, bila kita menjalankan sesi kaunseling kepada si anak, sebenarnya anak juga turut tertekan. Apabila emosi yang dikongsi tak dapat difahami dengan betul, tapi si anak pula mensalah tafsir. So, dia akan buatkan si anak menjauhkan diri. Sama juga kalau kita berkomunikasi dengan pasangan. Kalau kita berkomunikasi dengan ikut diri kita sahaja, biarlah, aku dah memang macam ni dari kecil. Memang aku dah dilatih daripada kecil macam ni. Mak ayah aku dah memang garang, so aku kena cakap dengan cara yang tinggi juga. Tuan-tuan, puan-puan, guru saya selalu ingatkan, orang yang berkomunikasi dengan cara yang baik akan senang dibantu dan didengari. Jadi, apa yang anda inginkan dalam hidup anda? Adakah anda ingin dimusuhi? Anda ingin dibenci? Of course tak nak. Of course tak ada orang dalam dunia ni nak kepada perasaan itu. Jadi, untuk kita dapatkan perasaan yang lebih baik, cuba belajar untuk ubah cara berkomunikasi anda. So, kita ubah satu persatu, kita baiki satu persatu. Semoga bulan Ramadan ini dalam kita nak memperbaiki hati dan jiwa dan emosi kita dapat juga ubah cara kita berkomunikasi supaya bila kita berkomunikasi bukan hanya pada mulut dan apa yang kita fikir, tapi kita berkomunikasi dengan jiwa. Jom kita dengarkan lagi perkongsian-perkongsian daripada saya, Cikgu Asma, guru komunikasi jiwa anda. Semoga dapat memberikan manfaat kepada anda semua. Jom kita kongsikan ilmu ini kepada semua.